Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. You win. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. You lose. Round 1. Fight. Great. Round 2. Fight. KO.
4. Fight. KO. Final round. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight.
KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. You lose, Muppet. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. You win.